Berita baik untuk semua yang mencari pekerjaan. Peluang untuk memenuhi jawatan kosong dibawakan khas oleh Sarawak FM bersama Kementerian Sumber Manusia bersama Perkeso. Di Kuching, Windtrip Subcons dan Berhad Kuching memperlawa penduduk tempatan untuk mengisi pelbagai kekosongan dalam sektor peladangan kelapa sawit di Sui Aman. Gaji RM58 sehari dan RM1,700 sebulan. SACC Engineering dan Berhad Kuching memperlawa penduduk tempatan untuk mengisi 100 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembinaan di Betong. Gaji RM57.69 sehari. K1 Cafe Kuching memperlawa penduduk tempatan untuk mengisi 100 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor perkhidmatan kedai kafe di Kuching, gaji RM1,500 sebulan. Sri Datai CHM JV Sdn Bhd Kuching memperlau penduduk tempatan untuk mengisi pelbagai kekosongan dalam sektor pembinaan di Sri Aman, gaji RM1,500 hingga RM1,800 sebulan. Innova Plus Industri Sdn Bhd Kuching memperlau penduduk tempatan untuk mengisi 40 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembuatan bahan plastik di Kuching, gaji RM1,500 sebulan. Seng Mengkang Construction Sdn Bhd Kuching memperlawa penduduk tempatan untuk mengisi 50 kekosongan sebagai pelepa dan jurukimpal dalam sektor pembinaan di Kuching, gaji RM58 sehari. KLC Farming Industries dan Berhad Kuching memperlawa penduduk tempatan untuk mengisi 15 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor penternakan ayam di Kuching, gaji RM1,500 sebulan. Hydro Icons dan Berhad Kuching memperlawa penduduk tempatan untuk mengisi 200 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembinaan di Kuching, gaji RM1,500 sebulan. Sin Lian Shin Kuching memperlawa penduduk tempatan untuk mengisi pelbagai kekosongan dalam sektor pembinaan restoran di Kuching, gaji RM57.69 hingga RM61.60 sehari. Satok In Cafe Kuching memperlawa penduduk tempatan untuk mengisi 5 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor perkhidmatan kedai kafe di Kuching, gaji RM1,500 sebulan. Di Bintulu, Unique Glory Worldwide Sdn Bhd Bintulu memperlawa penduduk tempatan untuk mengisi 150 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor perkhidmatan logistik di Bintulu, gaji RM1,500 sebulan. Central Panel Products dan Berhad Bintulu memperlawa penduduk tempatan untuk mengisi 250 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembuatan papan lapis dan veneer di Tatau, gaji RM57.69 sehari. Era Jaya Synergies dan Berhad Bintulu memperlawa penduduk tempatan untuk mengisi 999 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor peladangan kelapa sawit di Daro, gaji RM57.69 sehari. Jawatan kosong di Miri. Ah Seng Food Center Miri memperlawa penduduk tempatan untuk mengisi pelbagai kekosongan dalam sektor perkhidmatan restoran di Miri, gaji RM1,500 hingga RM1,800 sebulan. Jia Jia Kitchen Miri memperlawa penduduk tempatan untuk mengisi pelbagai kekosongan dalam sektor perkhidmatan restoran di Miri, gaji RM1,500 hingga RM1,800 sebulan. Multimac Engineering Sdn Bhd Miri memperlawa penduduk tempatan untuk mengisi pelbagai kekosongan dalam sektor pembuatan di Miri, gaji RM1,500 hingga RM1,950 sebulan. Shinley Farm Miri memperlawa penduduk tempatan untuk mengisi 35 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pertanian di Miri, gaji RM57.70 sehari. Lee Sing Logistics dan Berhad Miri memperlawa penduduk tempatan untuk mengisi 20 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor perkhidmatan di Miri, gaji RM57.70 sehari. Country Forest Industries dan Berhad Miri memperlawa penduduk tempatan untuk mengisi 250 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembuatan veneer di Miri, gaji RM57.69 sehari. Sarawak Plantation Agriculture Sdn Bhd Miri memperlawa penduduk tempatan untuk mengisi 10 kekosongan sebagai penyelia ladang dalam sektor peladangan kelapa sawit di Miri, gaji RM1,800 hingga RM2,600 sebulan. Untuk maklumat lanjut, sila hubungi Pejabat Perkeso yang terdekat atau mendaftar di portal pekerjaan Kementerian Sumber Manusia di bawah siliaan Perkeso, iaitu My Future Jobs. Berita baik untuk semua yang mencari pekerjaan. Peluang untuk memenuhi jawatan kosong dibawakan khas oleh Sarawak FM bersama Kementerian Sumber Manusia bersama Perkeso.